Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan Racun. Kali ni geng, kita ada barang special. Kita ada smartphone gaming lagi. Kalau korang ni gamer, korang wajib tonton video ni tau. Kalau before ni kan, boleh kata banyak lah kita dah review kan. Kita ada Red Magic 6R, lepas tu kita ada Black Shark 4, dan kita juga ada dekat sini ROG Phone 5, Lenovo Legion apa semua. Tapi boleh kata dalam video ni saya akan share dengan korang, ini adalah smartphone pertama saya ataupun smartphone gaming pertama saya yang menggunakan RAM sampai 18GB. Memang besar gila. So inilah dia ROG Phone 5S Pro. Selain ada RAM yang super besar 18GB RAM, phone ni juga kan menggunakan ataupun dikuasakan dengan chipset yang paling berkuasa untuk kelas Android pada tahun ni. Kita ada Snapdragon 888 Plus. Dan yang paling special dekat phone ni, saya suka dia punya design belakang tu, dia ada screen tau. Memang nice gila lah untuk korang show off korang punya logo, custom logo ataupun notification. So kalau korang dah tak sabar nak tahu apa yang special pasal ROG Phone 5S Pro ni, kita akan mulakan video kita sekarang. Apa yang saya suka pasal ROG Phone 5S Pro ni, start dari kotak ni pun saya dah terasa macam excited gila nak unbox phone ni. Memang boleh kata unboxing experience tu next level lah. Kalau korang perasan ROG Phone 5 last time kita unbox tu kotak dia standard macam tu kan. Tapi kali ni dia macam 3 penjuru macam tu. Actually design kotak macam ni tak asing lah untuk sebuah smartphone gaming daripada Asus ni kan. Last time kita pernah tengok lah ROG Phone 3 pun tak silap macam gini juga kan. Untuk ROG Phone 5 yang high spec pun lebih kurang macam ni. So di bahagian sisi depan ni walaupun dia nampak sama, tapi saya suka lah design macam ni. Korang nampak dia ada macam garis-garis kan. Nampak lah yang ni macam phone gaming gila kan. Lepas tu ada tulisan Aerodynamic System. Di bahagian bawah ni ROG Phone 5S Pro. Dan ada tulisan Snapdragon 888 Plus kan. In fact kan, ini adalah smartphone pertama yang menggunakan Snapdragon 888 Plus yang saya akan cuba sendiri macam mana nak tahu lah dia punya performance, dia punya bateri, dia punya suhu kan. Macam korang tahu lah, Snapdragon 888 Plus ni kan, memang kita tahu dia dah upgrade dia punya clock speed tu, dia lebih laju. Lepas tu lebih powerful kan. Kalau Snapdragon 888 pun yang padu tu pun dah panas, apatah lagi Snapdragon 888 Plus ni. Alright, so untuk buka smartphone ni, dia ada magnet di bahagian depan ni. Korang kena tarik macam ni. Pop. Pop, dia terus melekat di bahagian bawah ni. So di bahagian hadapan ni korang boleh nampak, dia sama juga macam ROG Phone 5. Dia macam ada komik-komik macam tu. So bila korang scan pakai smartphone nanti, korang boleh nampak dia macam hidup lah. So di bahagian sisi kanan dan kiri ada dua kompartmen. So kita akan buka di bahagian sisi kanan dulu. Alright gang. So di bahagian sisi kanan ni korang boleh terus nampak ada smartphone dia, ROG Phone 5S Pro gang. Kita buka. Nice gila. Saya paling suka dia macam ada screen PMOLED dekat sini. Dia macam ROG Vision, korang boleh letak custom logo kan. Lepas tu ada notification. Memang rare gila. So next di bahagian sisi kompartmen di belah kiri ni ada apa? Kita akan cuba buka. So dekat sini ada aksesoris tambahan dia lah yang dipanggil Aeroactive Cooler 5 dekat sini. So yang ni sama je macam yang ada dekat ROG Phone 5. Kita akan cuba juga tengok nanti macam mana. So korang boleh nampak kotak dia ni ada tulisan ROG tau. Memang ganas lah, memang nampak rare. So apa lagi ada dekat sini, kita akan cuba buka. So dalam ni kita dapat for those who dare. So dalam ni biasanya casing lah kan, macam biasa kan. So dia punya SIM tool ejector ni pun saya suka lah, dia punya design tu kan, Republic of Gamers. Yes, kita dapat casing. So casing dia ni sama je macam casing yang ada dekat ROG Phone 5. Dan korang juga boleh pakai casing yang ada dekat ROG Phone 5S Pro ni dekat ROG Phone 5 tau. Dia memang sama, design sama kan. Dia ok lah, just nice. So next lagi kita akan cuba buka. Dalam ni dah kosong. So apa lagi ada dalam ni, kita akan cuba tengok. Alright, so dalam ni dia ada bagi apa yang ni macam aksesoris tambahan lah untuk lubang-lubang yang ada dekat dia punya tepi ni kan, sisi tepi ni. So dia bagi lubang, dia bagi aksesoris ekstra lah. Macam korang tahu lah, benda ni senang hilang tau. So bagus dia bagi. Next lagi dalam ni kita dapat adapter pengecasan. Untuk dia punya kelajuan pengecasan tu dia bagi dekat sini 65W. So dah nice dah, korang tak pernah beli asing. Dia jenis port dia ni USB-C tau. Dan terakhir korang juga dekat sini dapat kabel pengecasan jenis braided USB-C to C. So gang, ini saja yang korang dapat dalam kotak. Kalau bercakap dari segi rekan dekat sini, sekali pandang mungkin korang akan cakap lah kalau rekan yang ada dekat panel belakang ROG Phone 5S Pro ni nampak macam sama standard typical smartphone gaming yang rilis pada tahun 2021 ni. Nampak clean, nampak simple kan, pakai aluminium design, panel kaca kan. Dan kalau kita comparekan jugalah dengan ROG Phone 5, dia punya size, konfigurasi kamera, dia punya modul kamera tu memang overall sama saja. Tapi bila kita masuk bab logo, yang ni paling ganas yang pernah saya jumpa, paling rare, paling unik. Untuk ROG Phone 5 ni kan, korang boleh nampak dia punya logo ni permanent ROG ni. Lepas tu just boleh customize dia punya lampu saja. Untuk ROG Phone 5S Pro ni, ROG buat kerja gila, Asus buat kerja gila geng. Dia letak screen kedua macam kita boleh nampak dekat Xiaomi Mi 11 Ultra something. Dia letak screen kedua. So bila saya on kan, korang boleh nampak geng,
Canggih gila. Dan dia pula pakai panel PMOLED. So warna yang ditampilkan kat sini memang sangat-sangat pop up lah. Memang bukan dot-dot, bukan warna hitam putih, tapi ni memang warna. Bukan satu logo je dia, geng. Kalau korang masuk di bahagian setting, lepas ni saya akan tunjuk dekat korang, ada banyak lagi custom logo yang korang boleh tampilkan dekat panel belakang. Dan yang paling best, notification yang masuk pun dia boleh keluarkan dekat sini. Memang yang ni bagi saya memang canggih, satu benda yang terbaik yang Asus buat lah. Memang nampak memang ganas lah bila korang pakai phone ni kan. Terbaik lah, geng. Kalau korang perasan kan, smartphone gaming lain contohnya macam Nubia Magic 6R ataupun Black Shark 4, mostly diorang dah pun pakai skrin depan ni jenis berlubang. Katanya nak nampak lebih moden, nak nampak lebih cantik dipandang, nak minimizekan bezel yang ada. Tapi untuk ROG Phone 5S Pro ni, dia masih kekalkan rekaan yang sama macam ada dekat ROG Phone 5. Korang boleh nampak dia punya bezel dekat bawah, bezel kat atas tu boleh kata agak tebal tau. Tapi benda ni memang sengaja diorang buat lah, sebab katanya ini akan memudahkan gamer bila main dalam keadaan landscape. So tak terkacau, tak tersentuh skrin bila korang buat macam ini kan. Just nice. Tapi bagi saya tak ada masalah lah untuk skrin jenis berlubang, skrin jenis macam yang ada dekat ROG Phone 5S Pro ni memang okey je, tak ada masalah. Semuanya ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kalau bercakap dari segi speaker, dekat bahagian depan ni dia pakai front facing stereo speaker dengan bunyi yang kuat dan kualiti yang padu, geng. Alright, so sekarang ni korang nampak dia ada cap jari yang terbina dalam skrin. Kita akan cuba try test sikit kelajuan ni macam mana. So far just nice. Okey, tak ada masalah, geng. Next, kita akan beralih di bahagian setiap sudut phone. Kita nak tengok sekilas di bahagian kiri, kanan, atas, bawah. Kita akan mulakan di bahagian sisi kanan frame dekat sini. Korang boleh nampak lah dia ada integrated line antenna. Ada 3 line dekat sini. Di bahagian tengah ni, korang akan nampak ada rubber yang dibagi extra dalam kotak lah. Sebab biasanya aksesoris ni akan mudah hilang tau kalau kita dah cabut. Okey, so kalau korang ni memang biasa pakai ROG Phone, korang ni pengguna ROG Phone, korang tahu kalau biasanya diorang akan bubuhkan bagi 2 port pengecasan USB-C. Satu dekat tengah dan satu lagi di bahagian bawah. Yang mana fungsi ni akan memudahkan bila korang gaming sambil korang charge phone, korang boleh cocok di bahagian tengah lah. Cantik lah kan, tak ada masalah bila korang gaming time landscape. So untuk connector ni pula, untuk korang sambungkan dia punya aksesoris tambahan. Di bahagian bawah ni korang akan nampak ada dia punya slot SIM, yang mana saya paling suka ROG ni sebab punya slot SIM punya rekat ni memang sangat-sangat unik lah. Kita akan pakai dia punya SIM tol ejector. Kita akan cuba buka sekarang ni macam mana. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Buka sikit, tolak. Okay. So dalam ni korang boleh nampak dia just bagi 2 slot. Satu untuk SIM 1, SIM 2. So tak ada slot untuk korang kembangkan dia punya memori internal. So tak ada slot untuk SD card. Alright, so kita akan masuk balik. Beralih di bahagian bawah dekat sini, rasanya korang mesti suka sebab phone ni masih ada lubang audio jack yang kebanyakannya dah pun hilang, geng. So yang ni terbaik lah untuk ROG Phone. Untuk bahagian atas ni rasanya tak ada apa yang special. Korang boleh nampak sangat-sangat clean. Beralih di bahagian sisi kiri phone, korang boleh nampak lah dia masih ada setup yang sama macam yang ada dekat ROG Phone 5. Dia ada volume button up and down, ada power button dan juga ada air trigger dengan banyak fungsi, geng. Tapi sebenarnya ni yang korang kena tahu, geng. Ada special features ataupun button tersembunyi yang ada dekat ROG Phone 5S Pro ni yang tak ada dekat ROG Phone 5. Yang mana dia ada shortcut button ataupun trigger tambahan yang mana benda tu terletak dekat panel belakang ni. Yang korang nampak macam line-line ni kan, nampak macam saja-saja dia bubur. Tapi sebenarnya benda ni boleh ditukarkan kepada trigger tambahan, geng. Dia bukan shortcut biasa macam yang korang boleh nampak dekat Lenovo Legion tu. Yang ni trigger yang korang boleh guna dalam mode gaming nanti. Kita akan tunjuk sekejap lagi. Untuk korang customize segala features yang special yang tersembunyi ada dekat dalam ROG Phone 5S Pro ni, korang kena masuk dekat dalam aplikasi yang dipanggil Armory Crate. So kita akan mulakan dekat game library. Dekat sini semua game yang korang install dia akan masuk secara auto. Dan korang boleh adjust dia punya profile. Setiap game tu berbeza-beza lah. Contohnya korang nak pakai performance dia macam mana, display dia minta sampling rate tu macam mana, micro, key mapping, air trigger, banyak gila dekat sini. Next, kalau korang nak monitor CPU, GPU, korang kena masuk di bahagian konsol. Dekat sini juga korang boleh adjust. Korang nak tambah power sikit, korang boleh tukar mode X mode ke, ultra durable ke, D-pad. Yang paling menarik, kalau korang nak customize, korang nak tukar preset kat logo belakang screen tu, korang tekan dekat ROG Vision. So dekat sini ada banyak, korang boleh nampak sendiri. Memang best gila. Once korang tekan, ada banyak lagi yang tersembunyi dekat dalam ni tau. Korang boleh tengok cantik kan. Kita akan cuba tukar, kita akan try yang game start dekat sini. So kita akan tekan yang ni. Korang bentuk belakang dia. Nampak tak? Ada tulisan game start. Cantik lah. Memang saya suka lah. Part ni paling saya suka lah dekat ROG Phone 5S Pro ni kan. Next lagi untuk fan speed ni, kalau korang pakai aksesoris tambahan aeroactive cooler, lepas tu game genie, air trigger, air mission, lightning armor case. So kita akan cuba try main game satu. Kita akan tengok apa yang features yang ada kat dalam game tu, geng. Kita akan try PUBG Mobile. Sekarang saya dah pun masuk dekat dalam lobby PUBG Mobile, yang mana phone ni kita akan cuba tengok grafik apa yang support. Saya tahu korang tertanya. Highest grafik of course korang boleh dapatkan smooth 90fps dan juga ultra HD 4K. Mungkin kalau korang nak kita akan buat PUBG non-stop,
Dah lah ada 6000 mAh kan. Berapa lama agak boleh survive? Kita akan tengoklah nanti macam mana. So, kita akan cuba try satu game dulu. Untuk korang aktifkan features yang terbina ketika korang gaming ni, korang just swipe saja di bahagian sisi kiri tau. Benda ni rasanya sama je macam yang saya share dekat ROG Phone 5. So, yang saya nak highlight just tekan air trigger. So, untuk korang setkan dia punya trigger tambahan di bahagian belakang, korang tekan retouch. So, sekarang ni saya dah setkan. Korang nampak bila saya sentuh belakang ni, dia akan menyala dekat situ. Yang bahagian kiri ni saya dah setkan juga. So kita akan cuba tengok nanti macam mana. Alright, so saya dah setkan trigger di bahagian belakang ni untuk tukar weapon. So saya akan tunjuk dekat korang macam mana okey tak okey, responsif ke tidak. So bila kita tekan dulu trigger di bahagian belakang, belah kanan, korang boleh nampak. Belah kiri, belah kanan, belah kiri. Dia punya kedudukan tu macam agak pelik sikit lah. Kalau korang punya jari panjang ni senang lah nak capai. So kalau korang dah biasa tu tak ada masalah lah, memang responsif. Untuk trigger pun boleh kita agak laju. Sempoi. So far kita akan cuba try satu game. Kita akan cuba tengok macam mana dari segi dia punya suhu tu, panas tak panas. So kita layan dulu. Alright, so kita dah pun PUBG lebih kurang satu game dekat map Erangel. Dekat sini kalau korang tengok dekat bacaan FPS counter, dia punya bacaan FPS tu boleh kata sangat-sangat stabil. Tapi kalau korang tengok bacaan suhu yang dia bagi tahu tu sekitar 46 darjah Celsius. Kita main ni dalam keadaan kita onkan wifi, lepas tu kita main dalam keadaan dia punya brightness tu kita set yang paling tinggi. Cuba kita pakai alat kita ni berapa paling tinggi kita dapat. So dekat sini highest dia punya suhu tu kita dapat sekitar 46 darjah Celsius geng. Untuk game seterusnya kita akan cuba main Genshin Impact dalam 5 minit macam tu. Sekarang saya dah onkan timer. Kita akan main dengan grafik yang paling tinggi dan saya akan onkan juga 60 FPS. So far sekarang ni untuk suhu awal-awal tu kita akan cuba tengok berapa. Sekarang ni kita dapat sekitar 41 darjah Celsius. So dalam 5 minit nanti kita akan tengok berapa dia boleh pergi. So kita akan cuba layan dulu. Alright, so nampaknya saya dah pun Genshin lebih kurang 5 minit lebih. So far saya perasan kalau untuk bacaan FPS tu memang sangat-sangat stabil. Tapi dari segi bacaan suhu boleh cecah 50 darjah Celsius. Yang bagusnya walaupun phone ni panas, tapi disebabkan dibuat partition bateri kanan dan kiri dan dia punya CPU tu dekat tengah. So bila korang pegang macam ni tak terasa panas lah kanan kiri. Cuma yang panas tu di bahagian tengah. So kita akan cuba test pakai alat kita berapa suhu paling tinggi kita dapat. Di bahagian kanan kiri sekitar 43, di bahagian sini 3940, di bahagian tengah kita boleh dapat sekitar 46 darjah Celsius. Kalau dekat FPS counter dia bagi tahu sekitar 49. Cuba kita tengok di bahagian belakang pula. Kalau bahagian belakang berapa kita dapat dekat sini, sekitar 43, 42 macam tu je. So yang panas tu di bahagian depan je. Kalau korang tertanya kan macam mana dari segi skor AnTuTu benchmark, berapa skor yang paling tinggi phone ni boleh dapat, kita akan cuba try sekarang. Macam korang tahu phone ni sampai 18GB RAM kan. Higher score kita dapat sekitar 850,000 lebih, which is rasanya ni skor yang paling tinggi lah saya dapat untuk smartphone Android. Tapi kalau kita bandingkan dengan Snapdragon 888, dia still dalam number yang sama, still dalam 800,000 lebih juga. So macam tak jauh sangat lah perbezaan. Dan memang kalau korang comparekan Snapdragon 888 Plus dengan Snapdragon 888, perbezaan yang paling ketara dekat sini hanyalah dari segi dia punya clock speed sampai 3GHz dengan dia punya AI performance. Overall dari segi dia punya GPU, apa benda lain tu semuanya sama saja. Untuk screen, ROG Phone 5S Pro ni masih berkongsi tau spesifikasi screen yang sama macam ditawarkan dekat ROG Phone 5 biasa. Contohnya korang boleh tengok, dia ada refresh rate setinggi 144Hz jenis adaptif. Dia juga pakai panel jenis AMOLED super cantik beresolusi 1080p. Untuk size screen pun sama juga, 6.78 inci. Support HDR10+, boleh produce warna sampai 1 bilion. Memang cukup colourful, cukup cantik. Ok, so apa yang membezakan screen ROG Phone 5S Pro ni dengan screen yang ada dekat ROG Phone 5? Actually perbezaan itu tak banyak, tapi yang saya perasan untuk ROG Phone 5S Pro ni, dia dah tingkatkan sikit lah dia punya touch sampling rate tu daripada 300Hz kepada 360Hz. So dia punya respon bila korang tekan, bila korang sentuh screen tu, dia punya input tu memang lebih laju. Dan saya perasan juga untuk ROG Phone 5S Pro ni, dia nampak lebih terang berbanding ROG Phone 5 biasa. Dari segi dia punya triple camera setup, dia punya konfigurasi kamera dekat belakang, dia punya capacity bateri, dia punya audio system, dia punya software, overall bagi saya memang sama je lah macam yang dah pun ditawarkan dekat ROG Phone 5.
So kalau korang nak try phone ni, harga dia RM4,999 tau. Memang boleh kata kenalah dengan phone ni kan, dengan spek yang ditawarkan sampai 18GB RAM, ada skrin dekat belakang, ada 3 tambahan lagi kan, dia punya refresh rate tinggi. So korang rasa macam mana? Berbaloi tak kalau korang nak try ROG Phone 5S Pro ni? Tapi kalau korang beli phone ni dah ada ROG Phone 5, rasanya macam okey je kalau korang nak pakai, korang nak stay dekat ROG Phone 5. So okay, rasanya itu sahaja video kita untuk kali ni. Kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.